Budi, ingat tu, nak buahnya atau buah kelapa hok muda? Ambo boleh kelapa hok muda. Ada pehe? Pehe boh. Nak hok muda. Bagus, bagus, bagus. Cepat kerja. Ha, muda, muda, muda. Ha, tu, muda tu. Ha, muda, muda. Muda ni, jangan bimbang. Kita bui hak muda. Muda. Ayah, berapa ni Budi? Dah kata nak muda, kita bui lah buat bini muda. Hihihihi. Besok lah, nego ngabuk gak.